Tahun pertama pemerintahan Kerajaan Pakatan Harapan PH telah ditumpukan kepada langkah penyatuan, pemulihan dan penstrukturan semula negara. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata langkah itu perlu dilakukan berikutan kekalutan yang ditimbulkan oleh One Malaysia Development Berhad 1MDB. Malah impak kerosakan didapati jauh lebih buruk daripada yang dijangkakan selain teras lain ekonomi negara yang turut terjejas. Walaupun dianggap sebagai kerajaan baharu, beliau yakin negara mampu menangani pelbagai isu dan cabaran menerusi langkah-langkah pembaharuan yang dilaksanakan. To sum up, it has been a year of consolidation, rehabilitation and resetting our nation. We are also conscious that we can't develop if we don't grow our economy. Therefore, we are committed in ensuring our policies are investor friendly to both foreign and domestic investors. Beliau berucap pada mesyuarat agung tahunan Dewan Perniagaan Amerika Malaysia AmCham di Ibu Negara. Untuk masa hadapan, Malaysia akan terus berusaha meningkatkan libat urus dengan syarikat multinasional MNC termasuk dari Amerika Syarikat dalam menjadikan negara sebagai destinasi perniagaan menarik. Pada 2018, Amerika Syarikat merupakan rakan dagang ketiga terbesar Malaysia dengan jumlah dagangan melebihi RM155 bilion. Manakala 20 daripada 78 MNC di bawah Invest KL pula merupakan syarikat dari negara itu.